Festival Setiu Wetlands 2022 sedang berlangsung selama 4 hari bermula 4 hingga 7 Ogos 2022 bertempat di Boardwalk Setiu Wetlands, Kampung Pekala Gelap, Setiu, Terengganu. Objektif program ini adalah bagi memperkenalkan keindahan Setiu dan menekankan konsep di antara alam semula jadi, Setiu Wetlands dan flora kepada masyarakat di dalam dan di luar negeri Terengganu. Majlis Perasmian Festival Setiu Wetlands 2022 telah disempurnakan dengan jayanya oleh Yang Amat Berhormat Datuk Seri Ahmad Samsuri bin Mohtar, Menteri Besar Terengganu pada 5 Ogos 2022. Akan senantiasa berusaha dalam aktiviti konservasi di kawasan Taman Negeri yang dilindungi bagi memastikan tidak kehilangan kepelbagaian biota, melindungi ekosistem dan mampu berhadapan dengan perubahan iklim. Penganjuran pada kali ini tidak akan berjaya tanpa adanya sokongan dari semua pihak. Dan lepas Bismillahirrahmanirrahim, saya merasmikan Festival Setiu Wetland 2022. Semoga mendapat panduan dan keberkatan sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Sekian, apabila tak hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagi sebuah tempat, Setiu, dipersilakan.